kereta. Assalamualaikum, selamat pagi. Okay, sekarang kita berada di Melaka. Bukit Beruang Hill. Sekarang pukul apa? Pukul 8 suku. Ya, nampak bulat. Dari rumah tadi pukul 7, sepatutnya pukul 6. So ini dia askar-askarnya. Okay, ini pintu masuk ke Beruang Hill. Sekarang pukul 8 suku, Sabtu. Seratus meter yang pertama ya, kita sudah nampak view Melaka. Yeah, cantik hari ni, berkabus sebab hujan. Okey, Mama, okey tak? Hari ni jauh sikit daripada kita punya ni. Biasa dalam negeri sembilan dia. Hari ni kita pergi Melaka. Melaka. Cave. Oh, ni camp maskar. Macam mana? Okey. Video ke? Baru sikit ni. Banyak lagi. Kena naik atas. Banyak jalan. Penat tak? Tak. Tak penat? Tak. Dah 1 kilometer ni.
penat lagi. Tak penat lagi? Nak lagi? Nak lagi? Alright, lepas ni kita jalan jauh punya. Wow, betul besarnya. Betul besar. Mana Amanda Kaisha? Itu dia. Masih bersemangat. Masih kuat lagi dia. Tu dia. Boleh berlari lagi dia. Wow. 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 CP2. Kita pergi CP2. Dia ada. Buluh Wow, cantik ya. Okey. Ayah, aku nak start. Nampak gaya yang anak dara ni macam dah bateri dawik dah ni. Dah bunyi-bunyi dah. Sebab dah 2 jam berjalan. Okey, nak balik Okey, kalau ke kanan CV4 disambung balik. Kita balik lah Ayah pun dah penat dah. Naik. Dah 3 hours dah kita jalan. 3 hours Dari pukul naik. Kita pergi CP1 balik. Telekom. Ya, kita balik, sini balik. Come on. Balik. Jom, go. Reverse balik. Kita pergi CV4. Kita arah CV4 Bebek dek, bebek. Mencabar kali ni.
Tu dia. Boleh tak Mama? Elok-elok. Fokus. Manda hati-hati. Manda pegang. Ya, sabarlah Mama tunggu. Sekejap. Macam mana kita nak lalu? Okey, lepas. Lepas. Mama. Sambut budak ni. Dia dua jatuh. Yang tadi terus. Okey. Kita arah ke CP4. Ini perlu untuk bantuan. Okey, keluar exit. Okey, kita hampir ke CP4. Kita hampir balik. Ya. Yeah. Jarak lebih kurang 3 km tapi 3 hours. Kita orang dah dalam ni. Mana? Cepat jalan lari ni. Lari. Dah sikit lagi. Kita dah dekat CP4. Tu CP4 tu. So depan. Go. Alright, go. Sikit lagi. Naik, cepat. Sikit lagi nak sampai tu. Setelah berjalan 3 jam setengah melalui lorong-lorong kecil jauh 4 km, akhirnya jumpa jantah untuk kembali ke kereta. Manda, apa Manda? Ada komen tak? Dah penat dah? Alhamdulillah, tamat sudah perjalanan ini. Dah nampak camp? Maknanya kita dah sampai. Jumpa lagi. Itu dia pencawang TM Telekom yang naik tadi. Bila sampai bawah baik kereta terus gerimis. Alhamdulillah. Terima kasih.